saya tidak berasa terguris ataupun berkecil hati ke atas segala macam tomahan dan gelaran yang dilontarkan kepada saya, kerana saya yakin dan percaya bahawa tindakan saya itu adalah berdasarkan asas yang kukuh dan sebab-sebab yang kuat. Sebab itu, saya bersetuju dengan kenyataan Yang Berhormat Ketua Pemuda UMNO Malaysia, Saudara Khairi Jamaluddin, sewaktu perasmian mesyuarat perwakilan Sayap-Sayap Putrajaya, bahawa kita tidak kira apa jua gelaran yang dilontarkan dalam kita mempertahankan kepimpinan Datuk Seri Najib, pemuda pasti akan terus komited walaupun kita digelar dengan macam-macam nama. Tiada istilah kecewa, tiada istilah merajuk, tiada istilah berundur, pantang berundur anak muda dalam mempertahankan kepimpinan Datuk Seri Najib dan kerajaan kita.